Salam keluarga Malaysia. Para menteri dari PAS dicabar meletakkan jawatan dan keluar dari kabinet kerajaan yang ada jika benar mereka tidak setuju dengan tindakan kerajaan tidak memberikan royalti petroleum kepada Kelantan. Presiden Amanah, Haji Mohamad Sabu ketika merasmikan Konvensyen ke-6 Amanah Kelantan berkata, itulah langkah paling wajar dibuat oleh mereka. Kalau tak setuju keluarlah kabinet. Ia pernah dibuat oleh bekas Presiden PAS, Dato' Asri Muda yang keluar Kabinet Kerajaan BN kerana tidak bersetuju keputusan Kabinet ketika itu untuk mengisytiharkan darurat di Kelantan, kata Mohamad Sabu, bekas Ahli Parlimen Kelantan selama dua penggal itu. Bagi Mohamad, pemimpin PAS tidak patut bercakap dan membuat bantahan terhadap keputusan Kerajaan Pusat itu melalui kenyataan akhbar. Patut tak cakap kepada akhbar, pergi jumpa PM lah kalau tidak bercakap dalam kabinet pun, kata Mohamad ketika berucap merasmikan konvensyen itu yang diadakan di sebuah hotel di Kota Baru. Jangan lupa klik tombol subscribe dan loceng untuk mengikuti lebih banyak info menerusi berita TV365.